Assalamualaikum guys, selamat pagi kepada teman-teman saya Bakitskin Gaming, harga Tukang Sim. Hello Mira, hello Ziazuki, hello Kak Dinda, hello V. Dadah, masalahkan kesana, hello, welcome, thank you abangku for the like. Hello guys, assalamualaikum guys, welcome to Bakitskin Gaming, selamat pagi guys. Mulakan pagi anda dengan keceriaan. Ya betul Ziazuki, mantap. Assalamualaikum guys, welcome to the stream. Kalau komen nama Bak Jemanjang, naik rank tak? Naik, naik, tinggi, naik tu, tinggi, tak turun dah. Hehehe. Bongok lah Mira ni. Kau sakit perut guys. Mana ada lah. Orang sihat dah lah. Eh, orang nak lawan lah. Hehehe. Eh, kau hajar je Mira. Mira apa ni? Mereka orang ni. Eh? Aduh Mira je mereka orang lah. Saya dengar test lagu ni tapi tak habis. Tak boleh nak buat tadi. Tadi nak edit, nak cut video tak boleh tadi. Ya Allah. Tadi nak cut video tadi tak habis tadi. Dia kata dah limit hari ni. Kena tunggu esok pula limit dia. Aduh. Mimpi ke ni? Yana, assalamualaikum Yana, how are you? Pakai banyak nama, tak turun sebab tak turun sebab berhantar pergi kawan dengan Ayah Pin. Kawan dengan Ayah Pin tu. Ya Allah, Adam. Adam, awak jadi supporter balik gitu. Terima kasih Adam. Ada jadi supporter balik ke Adam? Hah? Ada jenis apa terbalik ke ni? Ya tak? Tu ada komen lagi dah? Komen lagi boleh dah? Komen lagi? Tu Adam tadi buat nampak nama dia dah hilang supporter tadi. Hai Yana, assalamualaikum Yana. Okay stream. Hai you. Mimpi ke ni? Ini betul bukan mimpi. Ada gelap. Tak ada. Kau tengok tadi Adam. Oh Adam ni dah habis saya tengok dia. Okay Adam ni dah habis. Dia cakapkan dia. Dah thank you tak Adam? Thank you Dam, semoga ada murah rezeki, panjang umur, dipermudahkan segala sana. Thank you so much Adam, support buat thank you Dam. Mungkinkah yang Ah, Yapi tolong nak buat koyak lagi. Patut koyak lah, buat happy kot. Thank you Dam, pada kena chat, terima kasih, thank you. Eh, asal tak bunyi eh? Asal tak bunyi Adam lah? Hari ni hari sebaik supporter. Kenapa dia tak bunyi eh? Ada renew ke? Kenapa tak bunyi eh? Tak ada renew eh? Kalau renew tak bunyi eh? Hai Z, awak bangun. Awak bangun Z Azuki early in the morning. Bukan macam bat. Baru dia badrul. Tak lah. Kaki gini Rani. Tembak kan? Choose or die. Mira, choose or die. Apa jadi Mira lah sekali je Mira? Demok, bat, badrul, cokok, kera, momok mana bagi? Salah bagi ke? Aduh, salah bagi lah ni. Oh, M tu lagi dia tinggal je. Muhammad Adam tu ada M. Currency, eh. Muhammad Adam ada M tu lagi dah, bat. Tak tahu sepatutnya keluar bunyi ke? Tak sepatutnya keluar bunyi. Apa-apa, sakit dah. Bat dah punya goal. Tahu, terbalik. Salah. Bang, kalau ini bukan mimpi, tu cakap Yana tantiknya. Yana tak tantiknya. Yana kecomelannya, tercela je. Tak sekali dia umpan jadi jahat juga bat. Hah? Maksudnya dia jadi jahat juga maksudnya? Dia jadi jahat juga? Ah maksudnya jadi jahat juga? Tak tahu. Ni bat tengah pasang lagu ni. Bat tengah testing lagu sebenarnya. Bat tengah ubah dia punya pitch tone dia dengan dia punya pitch, apa laju dia punya. Maksudnya tempo dengan pitch dia bat tengah ubah. Dan tengok boleh tak? Kalau insyaAllah kalau tak kena copyright bat tukar lagu. Total lagu sejam lebih tu tukar lagu yang ada sound boleh nyanyi. Sebab Yana suka lagu yang menyanyi kan Yana kan? Lepas tengah ubah dia punya pitch dengan dia punya apa tempo dia. Okay ni mimpi ngeri lah. Mimpi ngeri? Oh, mimpi ngeri. Takut tak Yana? Takut Yana ni mimpi ngeri otak dia. Thank you selalu lagi for the like. Terima kasih. Assalamualaikum. Welcome to guys. Take care for like and share. Dam, awak mana Dam? Masuk DC Dam. Jom lah kita pakai sama-sama Dam. Kita main rank Dam. Kita push rank naik sampai ke Ultra buat nak topi kepala biji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suruh lagi. First time saya nampak suruh lagi ni komen. Kalau dia like, dia like saya. Saya tak pernah komen pun. Hello, good morning suruh lagi. Thank you for the like-nya. Dia menang game tu mesti reward dia. Dia dapat jadi video online. Tu kawan baik dia yang lelaki tu apa jadi? Okey, game tu macam super ha gitu. Masa dia akan berkait dengan sama orang lain lah. Rindu sound share bulan lepas. Yang mana? Bat busuk yang itu ke?
Saya yang Fahadi tengok live ni. Saya yang Fahadi tengok ni. Eh? Dia mengaku Hadi pun macam mana ni? Takut pindah yang cantik. Tak enak. Ini mimpi indah lah ni. Yana tak tatik. Yana tak tatik. Salah cerita dalam komen ni. Aduh. Mina masuk DC lah. Main cerita. Ayolah guys. So, saya tengok apa. Wak nak push rendah sekarang. Tak lah. Nak ni je. Nak ni. Nak pada topi-topi tu. Rambut tu lawa lah. Banyak topi je punya dia panjang belakang tu. Dibat blur. Asah. Astaga. Bat blur pula. Lelaki tu kan mati kambing. Gila mana aku tahu lelaki tu mati ke tak? Lelaki tu power dia buat tapi mati. Oh mati. Mati kenapa? Yang last buat tengok masa yang time yang dia bezakan adik dengan lelaki tu je. Tu je. Saya tak tahu. Yang kata tadi yang ingat tinggal Mira AT je. Gimana ada dia keluar adalah dia dah keluar DC dan Mira dia nak ada apanya. Dia dah mampus dulu dah. Dia dah lama hilang dah. Dia tengok sebelum ni rasanya. Cantik kan lalu mama tu. Mama tu punya cantik. Mana ada sirin tu? Dia tu dah kiok dulu lah Mira. Mira ni. Aku dah tengok lah movie tu. Dah tengok movie tu bukan? Dah tengok movie tu. Mati sebab cuba si sebelum dia jadi part of you. Oh. Begitu. Buat tengok lah last tu. So tak apalah. Tak apa-apa tengok lah. Dengan dia logo tu juga baik. Tahu ada ghost part tahu. Tahu travel dengan ada ghost nampak. Tapi nak kena buat event hari-hari siram pokok. Kan siram pokok. Nampak ada siram pokok dengan apa benda tahu lagi 80 setiap hari. Main klasik apa tahu lah. Tahu sehari kot. Tak ingat nak ada tu. Thank you guys for the like and share. Terima kasih korang. Assalamualaikum. Selamat pagi korang. Saya tengah share live jack korang Tapi sorry lagu ni 20 minit je tau guys. Lagu 20 minit je dia akan ulang. Sebab tadi saya nak tukar tempo tapi dia ada kata ada limit. So kena tunggu esok pula. So kena tunggu esok pula limit tukar tempo dia guys. Sorry guys So 20 minit je lagu ni. 20 minit je lagu ni. Kalau korang nak tahu jawapan yang korang cari tu lagu raya tu adalah lagu-lagu ni nanti insyaAllah. Lagu-lagu yang dengarkan korang ni tajuk lagu di dalam ni ada punya words ada tinggal dalam lagu ni semua ada dalam lagu-lagu ni apa ni abang kata dia pun dah tengok saja tanya orang mana dia pun tak tengok lah pasal kau buka telur orang tak tengok pun empat tengah busy anak tengok ni kau betapa dalam toilet astagfirullahaladzim mana dia lah kau tidur lah mana ada yang dah cantik yang dah cantik. Biasalah dia tu macam kau kat scam. Alamak ha, tempat membahan menteran jiwa. Baik edit pakai apa? Edit apa? Pakai Google je Mira cari Pistachin apa-apa. Ubah-ubah gitu je. Kalau tak kena copyright tak kena lah. Kalau kena tak dia lah. Malah aku lah lagu raya. Malah Yana suka lagu raya. Dia ada kata hebat lagu raya please. Lagu raya please. Dia cakap dia suka je cakap. Say cute. Ya saya buka game je guys Itu tak terkira. Sekejap saya buka game ni guys. Saya nak tengok Mamo. Saya nak main rank. Saya nak push Mamo. Saya nak Mamo Ultra. Saya kena Ultra. Lepas veteran apa Dam? Ultra ke lepas veteran? Wajib dan Yana. Wajib dah. Asyik bersembang. Yana lupa nak bagi duit raya dekat bat mana. Mira balik balik kereta. Baik kau win bat mana upahnya? Apa yang nak upah punya? Bila kata kita bagi upah? Yang itu antara anda dengan Botisimo tak ada kena dengan saya. Tak fan lah. Tak fan lah. Mana tak tahu fan tu. Sebab tu bully je kerja dia. Mana dah kita bully? Tak pernah bully lah. Kita pernah bully tau. Hello guys. Assalamualaikum. Selamat pagi guys. Yo Adam dah cute sekarang. Adam bukan je sakit cute. The cutie, cutie and the beast. Aha, okey tidur dulu bye. Mira ni asyik tidur je. Ni ada baju baru, mau yo. Ni Green Ninja punya topi, mana pula ni?
Dam, kirinya dapat mana Dam? Holloway baru tu. Oh, Holloway baru. Boleh tukar baju ni punya ni barunya. Haa. Harga boleh tahan lah. 1000 jam lebih. Thank you Rosal Manis for nak share. Assalamualaikum salam. Pop pop bong, pop pop bong. Ellen Raya dari Bat. Sebab Bat dah dewasa, Yana masih kenet. Masih kenet. Tak ah, Yana kau kan, Yana pendek. Yana pendek. Bat komen YouTube baca. Astagfirullahalazim. Assalamualaikum salam. Hello Project S Sensei hari ni awal cancel. Bat pusu. Mira kata loading. Sorry lah Mira, korang tak tengok lagi kat YouTube. Minta maaf ya Project S dengan Mira kat YouTube tu. Nasib Mira bagi tahu kat YouTube. Nanti dia bagi tahu kat Facebook, kat YouTube pula. Ya, yeah, saya nak main rank guys. So, saya nak push rank. Eh, lepas veteran apa? Apa? Lepas veteran Ultra. Ultra. Yep. Tapi buat expert macam mana ni? Jauh ni. Aduh. Ah, dah. Tak apa buat expert apa? Buat expert kelas 4. Ah, tak jauh sangat. Kelas 4. Masuk veteran ha. Bolehlah. Pak, oh lagu ni Bat. Oh lagu ke? Tak tahu pun lagu. Sorry lah, minta maaf. Tak tahu tu lagu. Thank you P.TV for the like. Assalamualaikum. Good morning. Thank you so much for the like. Nak carut tapi kena sabar. Malah gaduh dengan Bat. Bye Bat. Sama tidur Mira kata. Ber-YouTube kita. Kenapa projek? Projek tu tak masuk kat YouTube kan? Kat Facebook. Kenapa masuk kat YouTube? Projek. Yana jangan apa carut-carut ni. Yana nak cirit ke? Oh, nak cirit tapi kena sabar Yana kata. Nak cirit ke Yana? Adam dah rank apa? Veteran. Veteran. Bat nak mamu punya, bat nak mamu punya topi, bat nak mamu punya topi, mamu. Yalah tu bat, orang boleh tidur dia tak boleh. Ya, tak ada apalah. Nah. Gigit lah Bat. Yelah tahulah Yana. Bat tahulah. Bat tahu mana mamu ni. Bat nak topi Yana. Topi dia pun Yana ni. Oh Yana rambut. Dia ada rambut Yana. Mak Yana. Dia ada rambut Yana. Nampak tau. Thank you dah Nazarius. Apa Jenafi. Thank you for the like. Assalamualaikum. Good morning. Thank you for the like. Terima kasih. Malah kat Facebook. Malah kat Facebook pula. Kata tak terbaca minta maaf ya. Nampak Yana. Ui macam Bat tu, pahlawan tu. Ui, ini pahlawan sejati ni, ekor-ekor ni, ekor dia cantik ni, ekor dia mau. Eh, cirit tu dia bagi tadi, kacau je dia. Oh lama, nampak tak ada ekor. Last tu nak beli tak nak? Ayah aku, malah. Kimono. Lawa kimono dia. Cantik. Dia punya animation pun cantik, Pak. Oh, ya ke? Aduh. Tapi nak kena buat tas hari-hari tu yang malas. Better pass, Kena buat tas hari-hari tu yang rasa macam, aduh. Mana Mia dah tahu yang Yana je? Hah? Mira. Nampak? Mana Mira tahu yang Yana je? Bongok lah Yana ni. Yana ada cakap ke Bat lah Yana. Apa Yana ni? Nak on ke tak? Dah. Tak dapat nama pun? Open friend dengan saya. Tak ada pun. Ada ya Allah. Mana ada friend kat sini? Dua orang ni online. Afifi Johari dengan Black Zed je dah. Black Zed je nama. Ada apa? Ayuh tak kawan. Ayuh tak kawan. Ui, nama dia tak ada lah weh. Betul nama Adam tak ada. Sumpah nama tak ada. Merdata tak ada nama awak ni. Awak sorok online ni. Don't disturb. Sebab kata Pini punya ayat tu. Pak, oh Pak kenapa? Pak terbaca tengok Facebook gini. Apa dia? Project S. Adalah asyik tak ada nama awak. Tak apalah. Hacker ni hacker. Ayah pain ni. Jom. Saya nak main dulu, jom. Saya nak push rank ni. Ini easy peasy lah game ni awal-awal ni. Jangan jumpa dengan buat aku stress sudah. Tapi ready lah Bat, sebab veteran banyak master. Gitu kalau main full squad tak full squad takut. Kalau tak main full squad tak takut.
tak, maksud saya kan reset kan. Nah, tahu reset. Tapi Pak tak takut sebab tahu kalau main 2 trio mesti kejumpa 2 trio, takkan main jumpa full squad juga. Kalau jumpa full squad, mampulah kita. Kalau otak je kena pergi jumpa full squad. Itu arwah ya, namanya. Tak pakai apa kan. Pakai rupa lah. Pak, oh, Pak. Ya, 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 ya. Tanpa kesedari itulah kau cik makanan lagi dengan Bat. Oh, Bat, ya, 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 ya. Ah, tipu Yana, Yana yang dulu. Kita mana, tak ada, sakit perut je. Kita kata sakit perut, kita kata kita nak berak. Eh, tipu je. Kan beza sakit perut, sakit perut lah. Jangan nak tipu-tipu ya. Mira. Bat cakap sakit perut je. Aku kata Bat nak pergi too late, apologize. Not eh. Ha tu dia tu ada. Ha oh, jin ketap, jin kelam tu. Gila dah dia ada dah. Power habis ni. Lah. Jin kelam ni power ni. Eh kita pun ada ke geng kita? Habis. Ha kita. Oh ada juga. Ninja lawan ninja bet. Alah Blissey eh. Blissey eh. Sekarang Blissey orang guna bomb. Kenapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam ni dia. Nah, selamat hari raya. Ya Allah, dia bagi saya ikut apa benda yang saya ni tak situ. Subhanallah. Semua rezeki panjang umur gunakan sana awak. Thank you. Thank you Mahfizi. Ini bawah ke? Astagfirullahalazim budak-budak ni. Apalah budak-budak ni. Betul lah. Terima kasih Bos Muhammad Hafizie Ismail. Thank you so much. Semua rezeki banyak umur dipundakan sekalian awak. Thank you. Thank you so much kepada 260 star. Dia bagi saya star apa yang saya tulis. Boleh tak dapat macam tu. Dia tulis bagi 260 star. Dia bagi terus. Terima kasih semua rezeki banyak umur dipundakan sekalian awak. Thank you so much for the star. Eh tak, saya bagi skrip tak kena tengok ni. Thank you Pakcik TV nak ngimok lantai lah. Aku kisi sini sebulan dah. Akal-akal tu satu rumah dah lama pun ni. Sorry lah dah. Mbak tengah fokus lah. Okay, tak apa. Thank you tau, thank you tau. Ni, Hafizi, minta maaf ya. Okay, Datuk, apa ni depan ni. Thank you tau Mbak Fizi. Sorry tak ada singgah lama tak kerja. Happy Gaming. All the best. Thank you Mbak Fizi semua. Mereka rezeki panjang mudah pun dengan saya awak. Stay safe di luar sana. Terima kasih. Hati-hati ketika bekerja tu. Apa benda tadi Adam? Sekarang dia dah kena Scorchil. Apa tu? Scorchil. Oh Scorchil. Jadi kalau apa? Macam kan kita pakai body barrier kan. Haa. Nak bagi apa tu? Shield lebih kan. Sekarang dah tak boleh dah. Oh tak boleh dah. Oh. Kenapa yang kelebihan lagi oh. Item lagi best. Takde Pakcik try main Genshin auto lag. Tak main Genshin tak minat. Terima kasih tau Bos Hafizie. Thank you so much. Alah. Kalau nampak macam apa? Yang ada arrow tu maksudnya tak boleh dash ke situ. Alah, dia tak datang ke? Boleh dash ke situ? Aero apa? Aero apa tu? Tak faham. Sebab saya guna skill yang main dash. So, kalau saya link dengan Bat, saya boleh dash ke tempat yang saya pergi juga. Macam itulah. Oh, kasi nak rest je. Oh, dia nak ambil tu. Jangan ambil. Oh, tu dia ambil. Tu dia nak ambil. Yang bawah.
Alah, kamu tak basah dini dulu. Astagfirullahaladzim, kenapa korang kejar orang? Tak apa tak kejar ni? Kena, aduh. Kena blind dengan siapa tu? Greninja aduh. Ni. Aduh, bak bucu. Karina ni. Thank you, Mama Azam, for the share. Terima kasih. Atau okey sebab ni bawah ni tak ada orang jaga pula, dia tu jaga bawah ni. Jadi Charizard dah besar, dah level 9 dah tu sayang. Okay. Tu mati jok, pam. Dia level 10 dah gila. Dekat okey. Dia level 10 dah. Apa ni? Balik lu. Bye. Sabar, bye. Sabar, sabar, sabar. Nama negari raya. Ini tak ada dah eh, yang lagu-lagu dah habis tu lama tu. Jom. Tua dan muda. Wah, mati tu sikit. Aduh. Mati geram. Boleh, boleh, boleh. Mati, mati semua. Mampus. Aduh. Pasal rumah betul, Bat. Mata mantap. Pasal rumah betul. Mana ring yang amat sikit, Marin? Ramai-ramai kat bawah. Aduh. Bego, bego. Dari mati semua dah. Retreat, retreat. Enam raya. Ada buah fizik, thank you tau buah fizik. Semua rezeki buah fizik yang dikasih pertanya bos. Jangan mati, jangan mati, mati ke api tu. Jangan mati, jangan mati, jangan mati. Titik dah weh, jangan lawan. Jangan lawan, jangan lawan. Alah. Zedron nak keluar dah, Zedron nak keluar dah. Astaghfirullahaladzim, balik, balik, balik. Kenapa pergi ke dam? Lah korang ni. Asal pergi dengan orang, Astaghfirullahaladzim. Tak faham kenapa korang dah pergi. Ya, boleh, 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 boleh. Masalahnya, Zebra nak keluar dah, korang pergi lagi kawan. Betul waktu Star Wars lagi. Okey, okey. Tak ada dah, tak ada dah. Jom, jom, jom. We'll be right back.
jom. Start. Hey Ninja. Go. Saya naik atas. Ha, naik atas pagi, buat di tengah. Balik dulu. Sampai sini, guys. Wah, ada. Kita kerepot. Terus sama belum. Serius kejar, cak. Boleh, baik. Baju kutu baru tu, baru tu berapa bat? Tak, baju tu tak payah kena naik Ultra. Dia kena naik Ultra. Yana. Yeay, kita menang. Alhamdulillah, yeay. Boleh. Mana. Kita angkat. Lah, buli aku tadi. Ha, buli aku tadi aku dah besar. Ha, aku perompak penyamun kot. Ha, dia buli perompak ni tadi. Oi. Beza buat dia 7 dia level 10 tadi kalau otak dia. Oh, baik. Nanti power yang nak kata. Bukan nak kata apa yang nak buat paling noob. Ada tulis gambar ni, ada tulis gambar embryon tu. Nanti gambar embryon, espion. Espion? Nanti tengok ni, espion rupa macam ni. Oh, tak keluar lagi eh? Ada tulis gambar-gambar dia lagi eh? Oh, ada gambar dia. Lama sikit. Oh. Rasa dia Fox keluar dulu. Oh, tak busy tu. Dia ada kerja sikit pun. Perusahaan dari sebuah. Thank you, eh. Terima kasih. Oh, ni dapat skin. Ha. Receive gas take out style Garchomp. Tapi dah ada, dapat 60 dia bagi. Low 60. Wah, itu bagi 88 60 je. Apa dia dah? Redeem ah. Apa ini? Nak tengoklah nak redeem apa yang boleh buat. Kepulangan. Yana tak main Yana? Yana tak ada apa, Yana ada ML je. Oh, claim. Oh, sempat buat buat tas tadi buat, naik reset ni. Oh, sempat buat tas tadi buat, tas yang bunga tu. Yang pop buki dia tu. Macam baik sempat buat. Yang bunga tu boleh dapat Holloway ni kan? Pokok dengan satu lagi tu dengan apa? Eldegoss. Tu boleh pilih satu je. Tak pasti ah. Kita kumpul duit and then kita exchange money kita nak. Oh, ni yang challenge ni apa? Daily gift ni apa? Yang daily gift challenge. Daily gift. Oh, kena main 3 kali eh. Kena main 3 kali battle apa boleh claim. Tak dapat, tak sempat. Tak ada nak reset. Oh, sempat. Dia suruh main 3 kali sehari. Tak sempat nak claimnya, tak sempat. Dah tahu masih mau tanya, ha? Dah tahu masih mau tanya? Ha? Oh, pasal yang ML tu. Saja je. Mana tu Yana kata, "Dapat." Bah, Yana dah download balik dah. Handsome lah baju kimono ni. Ada beli ke? Saya beli. Baju kimono ni. Baju orang. Oh, kau ada ni kimono. Eh, ada Rin lah. Hey Rin. Hey, aku mana? Cakap dah. Kau dah restart? Aku dah restart ni bercakap. Oh, iya ke? Thank you Sira for the share. Thank you Zairo for the like. Hey, Wira kenapa? K je hantarlah dia. K. Kata-kata buatlah ayat sikit. Aduh, dia buat K je lah. Okay, dah hari baru.
Pokemon Unite. Apa dia, Rin? Kena update Pokemon Unite. Oh, iyalah dia ada update. Eh, mahal ni 1500 ni. Oh, harga ni 2100 ni Negeri Ninja. Padahal pakai topi, pakai topi ni je. Ah, tu Holloway apa? Holloway Epic kan orang panggil. Oh, ya tu Epic Roman kot. Dia ada special effect semua. Oh, patutlah. I wonder lah. I wonder how, I wonder why. Beli. Cen. Jam ke pagi. Nak beli ke battle pass? Belum. Beli kena buat tas itu dah. Aku tak rajin ni. Aku boleh beli tak buat kan? Yeah. Ha. Faham. Beli tak buat, alamak. Eh, beli sebab ni ya. Sebab apa? Blastoise. No, tengah pergi nak beli tapi itulah. Eh, jadi kalau skin nak kena beli, kena ada hero tu dulu yang boleh beli eh. Ah, ya betul. Oh. Apa buat tak ada hero ni? Mana beli hero apa? Ha? Ada nak beli burung, apa? Gedevor semua ni, tak boleh beli. Oh. Gedevor, Absol, semua tak boleh beli. Tengok je boleh. Kalau yang Holloway tiket tu memang kena. Kena ada Pokemon je dulu. Rin nak main, Rin? Apa dia? Nak main? Dah, tengah update lah. Tengah update lagi. Berapa lama tu? Internet kau laju kan? Tak laju pun. Sebab dah siram pokok, dah siram pokok dah dalam. Dah ni kota siram pokok. Apa dia, Rin? Dah ni kota. Habis kota. Minta Yana. Kasih ya, terima kasih ya, selamat pagi guys. Nak raya dah, nak tangkut saya dah nak raya dah guys. Lepas ni saya raya dengan Rin lah. Jendam ke main lu dah tak apa. Rin tengah update tu. Okay, jom. Adam, buat saya tengok Adam dia macam apa tak? Dia macam yang tupai tu dah, besi manusia. Dia baju tupai. Ha? Ni pun baju tupai pun. Oh iya ke? Atut lah macam dia nampak. Ha. Rambutnya kan, macam ekor tupai. Haa. Ini tupai tengok dia. Versi manusia. Seronok pakai upa. Hari ni last Botosimo tak rasa. So esok tak kira Botosimo. Esok saya buat lucky spin untuk yang Botosimo tu. Botosimo hari ni last guys eh. Botosimo. Sampai hari nombor 1 sampai 10 tu jangan lupalah. Nanti ambil participating. Orang dengar. Dengar. Aku ingin tau. Hero, you can hear us. Apa tu? Suara Ghidorah ke? Oh tak, ada suara Chinese dalam tu. Dia ni boleh buka suara dah. Dah ada. Dah boleh dah. Ada suara dah lah. Bau tahu dah ada suara dah. Ada suara dah lagi game Pokemon Unite. Wow. Rin nombor 1, Yana nombor 2, Ichi nombor 3, Aziz nombor 4, Kak Dini 5, 6, Queenie 7, Anim 8, Lady 9, Ija 4, 5, 4, 5, 10, Amira 11, Haja 10, no Amira. Amira nombor 10, Adam nombor 12, 11, 12, Helmi 14, Oyen. Main taker ni, Pat. Baik, roger that. Pakai je.
Boleh ni, boleh ni. Kita percaya pada tim kita, kita percaya pada tim kita. Boleh ni, insyaAllah. Bebe baik, tengok. Ya. Ya. Jogging dok. Kenapa tiba-tiba ni? Kenapa tiba-tiba ni? Halo, tiba-tiba. Thank you Zani Chaputra for the light. Thank you. Assalamualaikum. Thank you so much for the light-nya. PC tu pun export eh. Sedari air mataku mengalir. Apa cara gua tadi? Bocor. Thank you kerana MFP for the light. Oh, amanya, amanya, amanya. Eh, dorang ni berapa? Okay. Kita bawa. Oh, oh. Oi, apa dia, oi? Oi, dengar tak tu? Eh, apa? Kau macam orang gila ni, kenapa kau ni? Abi buat mati. Assalamualaikum. Enemy tak ada ke? Dah tengok macam pelik-pelik sikit enemy. Dia terkurang sikit. Ada enemy tapi diorang tidur. Enemy tidur. Enemy macam merajuk sikit. Sebab dia nampak top global Wigglytuff kat sini. Dah terus macam tak nak main lah. Woi, tiga dia bunuh. Power Revenant tu. Dia curut bawah. Power yang nak Revenant yang nak main. Oh, Revenant tu buat tak pernah kalah kot. Itu masih 100% tu. Win rate. Karin kan? Hebat Karin.
Aku pergi tengok rumah sang seorang kering ke dengan jarum nikah tu? Tak, aku seorang ya. Oi, dengar tak tu, oi? Ya, dengar, oi. Tahu kau dua orang kan kau tadi? Hari raya, rin yang manis yang ditimpa. Dorang naik atas. Sini ke bawah. Ui, power dia main. Diorang tiga dekat bawah. Baik. Kenapa diorang tak lain tolong saya? Jahat dia orang ni semua. Korang jahat dia orang ni. Diorang ni jahat tu. Korang report semua ni. Assalamualaikum, aku salah. Hello Boss Helmi. Hello MC. Jahat tu diorang tinggal saya tadi tu. Semua tinggal lah tu, seorang tak tolong. Ada mana ni bagi tahu diorang. Dah tiga orang kat bawah ya. Diorang tu naik ke bawah semua. Bukan. Kau cakap pasal, kita tak tahu. Sebab tengok tak ada kawan lah. Aduh, tadi buat ramai-ramai kot rasanya. Okay. Diorang ni betul lah diorang ni. Eh, apa ni dua kali update ni? Dua kali update ni macam tu, dia kan ada dua kali update. Kali dua kali pusing. Nak nak gede-gede tak nak merajuk pun korang. Mati dengan aku. Oh, nak gede-gede pula. Tak lah tinggal aku tadi. Siapa hati aku? Bipok Adam bat. Dia gelak kabat. Yana kata Bipok Adam dia gelak kabat. Kau cek guna hati je kau ni. Kau gila. Kau tahu aku ni tanker sejati. Dia nak lawan dengan Mbak. Yang Mbak sepak muka dia lah. Tak sempat. Memang boleh teruk. Kebat relax. Pukul semua. Pukul lagi. Aku dah mati. Tak mati. Skor sikit. Lari. Eh, Pikachu dekat bawah apa? Gacu baru nak spawn. Alah, kian gacu tu. Tak apa cu, aku jaga gacu. Cute je Yana kata. Yana, macam Yana lah aku tengok dia berkita. Macam Yana, macam kipoci kepoci nak pergi pantai. Macam Yana. Macam dah okey lah. Yana. Saya Yana. Macam Nana. Saya nak. Abang, kena bang. Abang ni asyik lawan dengan saya je bang. Bang, kita lawan bang. Keluar rumah bang. Bang, nyawa saya bang. Bagi saya nyawa. Oh, main nyawa. Mana dia? Laki kau main nyawa kan? Aku duduk dalam ni. Aku duduk dalam ni. Kau main nyawa kan? Aku duduk dalam ni. Sini. Main nyawa. Main nyawa. Kau tampang kau. Aku buat lauk kau situ. Sini aku punya nyawa sini ni.
Ini dia aku punya nyawa. Ha, aku punya nyawa. Aib, wow, awal dia kata. Mana dah awal dia lambat tadi. Tadi lah lambat. Yeay, kita menang. Yeay, kita menang. Yeay, kita menang. Yeay, alhamdulillah kita menang. 966 bhai. Nombor cantik ni. Eh. Boleh hikam eh. Apa bhai? Tak ada apa. Tapi power lah spark lock ni main. Hebat dia main. Dia dia pokok yang hebat kan. Dia mesti top global pokok tu. Yana gelak apa Yana? Yana gelak. Macam Yana kata. Rin mana kau Rin? Loading tak boleh buat bincang lah. Dia tengah update. Loading tak boleh buat bincang. Kau tengah breakfast kah? Dah. Breakfast apa benda? Aku rasa macam mulut kau penuh. Aku tengah baring. Oh, dah ngantuk dah? Oh, sampai rumah baru tu tidur eh? Bukan rumah baru, rumah lama. Oh, lama pula tadi kata rumah baru. Kau ni menipu aku lah kau ni. Tak, rumah betul. Inilah rumah tak betul, rumah mainan. Rumah betul memanglah tidur. Tak, rumah betul. Maksudnya tak bayar apa-apa. Tak ada komitmen. Oh. Kenapa kau tak duduk situ rumah situ? Kenapa kau tak duduk rumah yang sekarang tu? Kenapa kau duduk rumah sewa? Aku rasa elok ku. Aku rasa elok ku. Tak apa malah aku tanya kau. Nyampah pula. Aduh. Kalau rumah betul ni kena tinggal dengan keluarga. Oh, rumah betul keluarga. Invite lobby. Add lah dia bat. And tadi tu, budak tadi tu. Yang power tadi tu. Dia veteran kelas 2 lah. Patut ada power. Apa benda boleh beli ni? Nimbat tu tim. Nimbat dia. Nak main tak? Dia nak main tak tanya? Dia nak main tak? Power tadi main ni yang Pak suka. Yang main dengan tanker tadi tu. Pokok tu. Oh, Trevenant. Dia macam bijak bermain ni benda tu. Dia pakai combo macam Adam kata tu. Dia pakai sodok dengan nyawa tu. Ya, jom main, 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 main. Rin tak ada main lagi. Rin tengah update lagi tu. On the way, on the way. On the way ke Mythic kan ni sikit lagi. Jauh lah naik ke ke Ultra. Ultra 5 kelas kan? Okay, Ultra, veteran, veteran. Veteran 5 kelas kan, veteran? Betul. Waiter 5 tu jauh tu perjalanan. Semua jajet pakai hero-hero gitu lah. Kan main ke laut siap kurang. Kita pakai pokok ah. Sila sila sila. Alo, dia sombong ah. Macam mana Yana? Dia power Yana. Kita ni biasa je. Kita ni sekadar apa? Sekadar Yana di tepi pantai. Yana ni Yana mana Yana? Yana. Yana ada jambul kat depan awak Yana. Yana pun jambul. Yana ada jambul kat depan. Saya main kat atas. Apa ni? Main kat atas. Okey. Adam nak main atas eh? Okey. Ui, Adam beli baju dia ke? Tak beli pun. Trial. Oh, trial. Okay. Assalamualaikum, Moni. Saya sayang tu. Kesalah Katika. Moni, saya sayang Katika. Bila Katika, ajak Katika. Dia buat berikut Katika. Yang nak fokus. Bagi main rain Katika. So, kalau main rain, kena fokus sikit Katika. Kena fokus. Kalau dia ada stres. Pagi dah stres, koyak main. Tembam je tengok. Nak picit baik kurus, Yana kata. Kalau otak, Yana.
Na terpipik kat tikan nak lalu bawa bantal. Ngantuk lagi lah. Hati ngantuk lagi ke? Ya nak ucuk. Ya dah ucuk. Tika-tika tak tahu juga kita ucuk. Yana mana pada wangi? Yana mana pada wangi? Ambak lah Dragon Knight. Riang riang. Abah sihat, alhamdulillah. Abah sihat Kak Tika. Kak Tika kerja balik ke apa Kak Tika? Kak Tika tak cuti ke? Abah jaga bawah eh. Okey, okey. Boleh-boleh. Kau semua nak naik atas itu? Mana pergi turun lah, turun naik atas. Sebab salah ambil skill lah, patutlah lain macam. Bak ambil apa? Dazzling Gleam tu. Gleam. Oh, tu damage. Pula bak tengok macam apa hal aku punya. Mana tampak-tampak aku ni. Eh, assalamualaikum Rara. Good morning Rara. Hai Rara. Tiga bawah sekejap korang. Tiga. Currency at Bermuda Bajan. Ha? Hai Rara, Rara, Rara buat apa taik ke? Kerja ke tu? Pak ML ada promo ski murah tak beli ke? Bukan promo ski murah tu, yang beli event hari tu tu je nak. Yang event hari tu tu, yang tu buat benda event tu, buat tak buat pun event tu. Ui, buat seorang. Sekejap. Halo, halo, halo. Nampak sangat korang ni. Halo. Halo, halo, halo. Balik dulu, mana nanti. Okay.
Ini berjumpa sanak saudara yang selalu bermain. Menunjukkan gudela dan bandula naik nanti bertambah belinya berdoan berdoan. Dorang naik atas dia ke bawah. Tipu lah pada KL dulu lah. No, tu lah dia dapat. Satu-satu tersemat dengan oh tak buat. Morning, morning Rara. How are you Rara? Sound okay Sam? Mantap Adam. Baik, kita ambil yang terlalu bawah tu. Okey, bawah tu. Boleh-boleh, give me more, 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 more. Alah, Adam. Aduh, mengangkut-angkut lah kita. Ambil ni dulu, tolonglah. Yang mana lain ni? Tempat ni, tempat. Banyak ni. Haa, tak dapat. Gosok, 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 gerak-gerak ke skor. Alah, dia tak, dia nak, kalau ada mata lagi, lagi dia dah lompat down, dia. Alah, mata dapat tak dapat skor macam mana? Tak ada dah. Habis, kita galah lah ni. Larilah, larilah. Go. Baru masuk satu. Alhamdulillah dia dapat. Tiga bawah. Tiga bawah. Tengah. Yang lebih ke bawah ni. Okay. Ke rumah dia rumah tempat. Ada rumah aja. Pergi ke depan lagi. Pergi ke depan lagi. Orang nak hit defend ni. Defend. Defend. Ini mana lagi yang dia. Ui. Boleh kan? Di tempat skor rumah dia tu skor juga. Gila-gila dia skor. Baik je Pat. Baik je Alhamdulillah. Ara, suara ni persiapan raya macam ni okey. Dah lama tak nampak Pak Man PU. Kuni tak join ke? Kuni tak bangun tidur lagi lah Pak Asur Ara. Tak bangun tidur lagi Pak Asur. Pak Asur dia tak bangun tidur lagi lah. So Ara kat ofis ni? Ara kat ofis ke ni Ara? Ini 16 je. Ni. Tangis cok main cok. Awesome. Hei, usah tadi tu main tu. Ni. Rin okey Rin? Haa, macam Rai biasa je. Rai buat sendiri ke Rara? Ke Rara beli je?
Ke Rara, Rara beli saja. Rina ada ke Rini? Ada, kita dua je. Ambil Rini. Nak kirim barang. Ini tak terkira. Dila ni mati. Tengok boleh ni. Ada tas apa lagi nak kena buat? Umat dah mati, duit raya lupa nak beri. Thank you, man. Man! Man! Assalamualaikum, man. Selamat pagi, man. Eh, awal man bangun? Man berkesan tidur lambat ke? Awal man bangun lah hari ni? Ada nak kena pergi mana-mana ke? Hey, man. Good morning, man. Man! Ah, Raya tak beli pom. Masih grepek je. Sebab dah 2 hari hidup. Dah, baju Raya ke hitam. Beli awal dah itu. Puasa, awal bulan puasa dah beli dah. Dahlah, ya. Baru nak tidur lah. Baru nak tidur. Go! Patutlah pelik man ada pagi ni. Ah, baru papi tengok movie ke? Oh, awal dah banyak kita 15 lah. Thank you, man. Semua rezeki panjang umur dia pindahkan segalasan awak, man. Thank you, man. Beri 15 tanya. Man tadi main game Sosis Man ke? Ke tengok movie? Leherku dah patah tiga peningkat. Thank you, man. Macam man. Macam lo. Macam lo. Buat mission dalam SM. Buat mission dalam SM. Dah siap dah lah. Dah siap kau tadi? Dah siap semua. Thank you Amir Ashrami. Hello Cap. Thank you Cap. Berlak Cap. Assalamualaikum Cap. Good morning Cap. Yang main lagi. Dah siap dah. Dah siap dah lah. Memang punya mission siap dah lah. Thank you for the share tau Cap. Masa Cap. Main baru nak tidur no. Tak apa-apa hari-hari. Kalau main nak tidur lah. Tapi tidur tu bangkit ni bangkit sebelum ni lah. Sebelum sebelum ni. Sebelum kau wasa. Jangan sampai buka puasa pula. Nanti jumpa petang nanti nak main lah. Nak main arena tapi tak ada apa main sampai beratus second tu. Ya Allah. Arena yang mana? Yang Wolf tu ke? Yang main Wolf tu ke? Ada misi arena yang Wolf tu ke bukan? Pakai Wolf tu no? Alah kalau tak cukup tu pakai tu je lah kat. Orang kaya kan? Okay salah. I appreciate me bosku. Thank you Acap. Thank you so much Acap. Umur rezeki cik, thank you so much cik. Cik pula lah. Thank you cik, umur rezeki. Kemudah-mudah kesan awak. Cik pula dah. Saya dah cakap cik, jadi cik pula dah. Aduh. Arena yang dari 8 pagi sampai 9 malam. Oh, ada masa ke? 8 pagi sampai 9 malam ada masa ke? 8 pagi. Arena apa tu lah? Semua rezeki tu. Ya Allah. Thank you so much cik. Thank you cik. Semua rezeki panjang umur mudah kesan awak. Thank you so much cik. Manusia awak di bulan puasa ni, dia raya ni, boleh balik ganda. Pahala awak boleh ganda, insyaAllah tinggi. Semoga Allah belajar sebaik. Allah belajar sebaik. Mel, Fizi, buah-buah Fizi. Thank you so much for the start, Cap. Thank you so much, Cap. Terima kasih. Bong obat ada arena lah, bukannya arcade. Arena mana pula ni, manalah aku tahu. Bat tak tahu marah kita pula bongok bat ni. Tu dia. Bat kena bongok setepek. Tu biji bat kena. Wajak ni. Bongok bat ni. Ada arena lah. Antara arcade dengan training. Oh, ada arena lain lah. Okay, terima kasih cak. For the satu start semua rezeki banyak umur tu pendekat kita. Thank you so much. Ihaja, good morning awak. Selamat pagi. Saya ni Eko Jaya. Thank you cak. Thank you so much cak eh. Cak eh. Currency. Yari raya. Oh no. Oh no. Kenapa tu?
Arena yang mana? Arena kena buat apa weh? Aku pun tak pernah main ni. Arena. Okay. Oh. Morning awak. Morning. Bawa bangun ke? Kau ada kelas ke? Aduh, pagi-pagi mood sir dah ni. Sir tu apa? Sedih. Sir dah ni, puasa-puasa bagi orang maki adui. Man lah ni tak tahan sabar, cuma sabar sikit. Kita dengan dia boleh sabar kan, dia tak tahan sabar pula ni. Aduh. Kita layan dia ada orang kita nama. Mel, kita boleh sabar, dia tak boleh sabar kita. Apa Mel, kelas cancer ye. Oh, kelas cancer, patutlah nyenyak tidur. Patutlah dapat 3-5 bawah bangun. Tak kabur pun kelas cancer. Oh, kelas cancer. Seronok dia tidur ya. Mel. Seronok. Seronok. 3 ronok. 4 ronok. Jadi beronok pun. Nak main Mi? Mana Mi? Aku tengah ni. Tengah sedip. Oh, okey. Ya, aku dah masuk. Ya, buat dalam ni, boleh masuk, Mat. Mat tengah gerah ni awak, kena sebab apa? Alah, dia dah tak pula. Ha, ambil dia punya. Boleh, Mat? Ha, tak boleh. Oh. Asyik dah lah. Mantap lah Adam. Oh, Man kerana sebab apa Man? Man ada jumpa dengan budak semalam tak? Jumpa budak itu tu, budak comel tadi tak? Jumpa tak? Oh no. Budak yang kecil comel tu, jumpa tak? Tak. Oh, kena kapur kan? Oh, Yana cantik. Ada sekok jantan kat ni, kat IG ni duduk DM banyak-banyak apa. Tak tahu malah nak layan, nak cakap sombong-sombong. Lah. Dia minat kat Mel lah tu. Tak habislah Mel. Mel ada ni tu. Mel ada ni. Orang kata apa? Secret Admire. Admire. Ha, Secret Admire. Hati-hati Mel, Secret Admire ni bahaya sikit. Itu yang bahaya. Semua. Bahaya. Semua mati tu. Ada sekejap jantung dekat dia, dia tak tahu, malas nak layan, dia cakap sombong lah. Kepala bapak apa, tak tahu ai. Ui, bapak, kepala bapak dia. Masih ni bagi buat PM dia pula, mana? Dia buat PM dia pula. Ban nak ni, main PM dia pula, main bagi buat ni. Tadi main dengan dia, cakap banyak budak tu. Cakap banyak budak tu. Aduh, cakap banyak kan budak tu. Seronok layan dia, seronok layan dia. Dia comel budak tu, hari kecil tu. Dia bocil-bocil gitu. Halo, baby. Aduh, dah dapat bengong. Bagi kecil tu comel lah, bagi kecil tu. Dia cakap lagu tu. Comel. Ada tak? Ini macam. Lari. Lari juga, lari. Tak sangka pula dekat banyak. Ambil tu nyawa tu. Ambil ni. Nanti bat turun bawah, bat tolong ni. Boleh. Saya jumpa atas. Dia cakap ni kelakar. Dia kata kita top up kan. Cakap dengan budak kecil bocil tu kata. Jangan topak, nanti boleh beli baju baru. Buat gelak ada gara tu. Dia man ni. Sikit lagi lah, dia kena tolak. Kena tolak orang main tu, burung tu hati. Dia tolak semua. Habis dah semua, mampus. Dunia ini. Sebelah catat, sebelah klip. Boleh macam ni nak cuba catat klip.
Yana ni, Yana ni macam reporter dah, paparazzi. Yana ni bahaya lah. Alah, atas saya lupa lah tu. Yana ni bahaya lah. Lupa lah tu. Bahaya lah budak kecil ni. Nasib baik dapat, mantap lah Adam. Kita dapat tadi ni, jom. Man! Man tak pengen dia memang waktu malam-malam pagi tu dia ada ke? Alah, hilang pecah tu. Pecah habis. Mampus. Habis mati kita. Eh, tak ada lah. Tu Helmi ke, Pat? Dia nak kata, ah, tu Helmi, dia nak. Habis bocor tu tembak semua. Gila-gila lah habis. Habis semua ada skor kita tembak tu. Bawa je bawa. Zumaril ni tak pernah main lah Zumaril ni. Aduh. Ada dalam terlambat orang tu. Alah, terangkat dengan ni pula. Dengan Rotom ni. Dengan Dreadnought pula. Terangkat dia stun aku pada langit tu. Ya, pagi-pagi macam tu dia on sebab dia cakap terjaga. Dia jaga warung mama dia. Oh, okey. Faham, ya, faham, faham. Baik. Apa dia? Rin online. Rin di tengah update. Oh. Yana tak join main ke? Yana, Yana kata dia dah uninstall gini. Wah, kata dia ada GML je. Jualan minuman sama minuman sama jajan. Oh. Patutlah kata tu jual botol bagi tu kan. Tu jual minuman dengan jajan. Yang dikata tabung full tu duit tabung dia banyak duit ke? Yang dikata dia banyak tabung duit dia dia banyak duit dah. Dia banyak menabung lah. Bab palau tadi tanya tak ada kita tanya siapa lah kita jawab lah sat lah. Aku tengah main game. Loh. Nenek berkirin salam. Lompat. Oh, lari mati. Oi. Bira. Jangan mati. Dia mati. Dia mati. Tempat sampai tu boleh. Betul. Ambil dia tu sekejap. Apa tak? Betul. Terima kasih. Rasa dia cari Zed nak skor bawah tu lah. Rasa ada orang nak skor bawah. Tak putih pun tak Alah, diorang dapat lah. Diorang dapat lah. Tadi saya bye-bye. Okay, bye, man. Man, pergi lah tidur. Okay, rehat dah, man. Jumpa petang nanti dah, man.
play dia nampak dapat buka hati ni kan. Buka hati pun tak dapat, tak bisa, tak bisa lawannya coy. Azumari kita tak mana, timan Azumari kita tak lemah Azumari kita tau. Weh lemah api tu, tak pandai main tu. Zumarili ni nak skor pula. Ujung-ujung tu pula yang dia skornya lah yang kecil point kau. Eh, geram ni cahaya. Dia bagi kita kecil point ni dia skor. Sorry, Pat. Tak apa-apa, tak apa-apa. Ni apa yang Pat eh? Tak ada. Dia masuk link tu, ni dia promo Botsimo. Kita guna app Botsimo tu, dia bagi link lah. Okay, dia bagi promo link. Ada yang cari ke aku nak masak ya tadi cari tadi. Tanya nak main ke? Imi nak join Imi? Ya, yeah, aku tengah ini. Okey. Ne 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 sana. Ne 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 ne. Oh, cantik berseri-seri. Muda berpakaian sebab baru. Meriahnya miskin kaya bergembira. Nice. Main nak pakai Gengar, main apa lah, teruk lah. Nenek. Ada quick game, tak ada task ke? Quick game tak tahulah yang ada tak ada task. Quick game ada task asalnya, Bat. Ada? Mana? Quick game. Cuba tengok. Ni rank match, 6 kali. Thank you Nur Aina Farzana for the like. Assalamualaikum. Selamat pagi Nur Aina Farzana. Ni action apa ni? Give action ni apa? Give exchange. Eh, apa? Ada give action. Take action ni. Ada valid gift code ke? Oh, ada rasanya tapi tak pasti macam dapat. Oh. Tak ada event yang quick match lah kan? Tak ada. Lepas tengok kat event tu ada yang rank dia tu main. Okay. Tu main rank. Ranked Anoji. Ne. Unite with everyone. Oh. La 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 la. Aku rasa karena hatiku melonjak semangat ingin berjumpa sanak saudara.
Masalah link FB dapat coin free, ha? Coin free ke pada dapat claim awal dulu ke, Yana? Takkan boleh claim lagi? Dulu kan ada dah claim tu. Ha, dah link kan dah, nak apa Yana? Nak link apa lagi Yana? Yang kan kan boleh buka sound dalam game Yana. Yang buka sound dalam game Yana. Dah boleh maki-maki orang. Ha, dah boleh dah maki-maki orang. Woi, kau tembi eh. Woi, woi, tembi eh. Hey. Aku kalau start tu, ha, siap lah 2 hari. Pat Simo je. Tak ada seru je Simo dia. Wajarnya Mira. Ye Mira. Dah apa? Tembak eh, bukan ni. Habis tu event tadi tu. Ni ni. Tambah RM100 tu. Siapa suruh tekan? Okey, paling tak akan tekan dah Mira. Siaplah Mira. Paling Mira banyak tak akan tekan dah. Siaplah dia terkena dengan kita. Tak apa Mira. It's okay. I will remember what you did. Tadi dia nampak buat buka. Dia ada tu claim 100 coin tu. SPR. Alah, nak kena create account ke? Okay, ini dah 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 dah. Okay. Ya, tunggu ini nak habis lagi. Yeah, kita tipu dia, kita buat account pun. Kita claim je, okay, free. Thank you Kucing Loko for the like. Assalamualaikum, thank you. Terima kasih, good morning. Mira, tadi kata Mira nak tidur ke Mira? Mira, tekan je lah Simo tu, malas betul. Eh, hey, tadi dia bangkanya siapa suruh tekan. Lepas saya tekan malas betul. Macam Mira lah. Semalam kan dia malas juga. Semalam kan Mira malas juga. Lupa. Cok lagu buat ni. Tapi lagu dia dah ulang je lah. Lagu dia 20 minit je lah. Sebab buat tambah lagu full lagi. Kita tunggu esok boleh buat lagu baru. Kita buat tambah lagu baru. Kalau ni Astaghfirullahalazim. Subhanallah Amira. Bila yang katanya bat halau, bat tanya bukan tadi Mira nak tidur ke, bat tanya. Ini soalan ni tanya. Bukannya bat halau. Astaga, ini manusia, ini seorang ni. Macam mana boleh kehidupan begini ya? Eh, kita menanya dia kata kita halau. Hi, macam seseorang tu jugalah. Hi, kita tanya dia kata halau. Kan seseorang tu ada tak seseorang tu dalam ni? Okey, bat lagi banyak lagi bagus. Lagi banyak juga. Ada je lah 20 lagu. Tapi itulah, nak kena masukkan lagu balik. Kau tahu nak kena cut-cut. Kalau tak scam bukan aku ring. Yelah tu, kalau tak scam bukan nama Mira namanya. Nama dia jadi Mumu. Ada orang tergelak lah. Ada orang tergelak. Ada orang tergelak lah. Ada orang tergelak lah. Nah, kita menanya. Astaga, astagfirullahalazim. Kita menanya. Kita tak halau. Kita menanya. Asal tanya masa nak tidur je. Okey dah halau. Tersedak lah. Alah ini Minai. Okey dah puas. Kita cari pasangan bat. Sama tidur dulu. Kita tak suruh tidur pun. Main situ sini. Tak tidur. Okey lah. Kau kenapa ni? Kenapa kau ingat muka sini-sini kau ni? Macam tu Mira. Itulah pasal dia cari pasang empat dah. Aku dah sambung masak. Nampak macam ni. Sambung masak tau. Bagus tak dia? Kita semua tadi. Tersedak. Ada orang tersedak lah Yana. Minai kan? Minai.
minum I love you gitu kata dia. Minum air, minum I love you kata dia. Pulang ke desa. Tak, tadi aduk-aduk tersedap pasal minum air. Kian dia. Kalah. Bak pun kalah tadi, Ilmi. Mi, gana Mi? Sini kau Mi. Boleh jat, boleh invite tak si Ilmi ni ke tak boleh? Tak ada tu, ya. Nah, apa boleh invite Ilmi? Oh, boleh main rank? Pak main rank eh? Boleh? Boleh. Okey, jap. Mama Razi nak catat lagi. Yana catat apa tu? Aduh, Yana ni catat apalah tu. Mama Razi nak catat baca, apa? Itulah, dia macam catat je. Dia macam nak jadi macam malaikat kiri kanan dah. Dia catat je. Yana. Oh, tu semua nak carry tu, nak central lah. Ambil. Okay, nak pakai koko lah. Pakai pokok lah, guys. Trimulia. Mana yang orang tersedak tadi ya? Mana orang tersedak tadi ya? Dia tengah tidur dah. Kita tak alau ya. Yang seorang lagi kita tak alau juga ya, yang Mira tu ya. Kita tanya je. Kita tanya tadi kata bukan nak tidur, kata kita halau. Oh, buat halau ya. Okey. Tak benar, tapi kita rasa kita nak halau orang tu. Bunyi lagu apa tu? Ni Elmi, bunyi apa tu? Tunggu suara Elmi sekejap, ada bunyi something. Okay, pintar. Ya ke? Aduh, lauk lah ni. Aduh. Tak apa. Cuba. Kita yakin. Tak apa, cuba. Maaf di pinta untuk dosa. Orang atas eh. Batuk Pikachu tu. Sini? Buka. Ya, buka. Atasnya. Mantap dia tu. Dia tak boleh lari. Ini kita ambil kita punya ni. Ambil berry dia, ambil berry. Alright, thank you. Ya Allah, ini nak apa? Enemy tadi ke? Lain. Enemy tadi lain. Tapi dia ada ni squad lah. Belakang sikit. Ya, ini ada. Oh, ini. Ini ada 3 orang dekat bottom ni. Tuan. Macam. Jotun 4 orang tau. Boleh. 4 orang? 3 je lah seorang dah mati kan, boleh 4 pula. Ni?
ambil Dino dia ni. Oh. Hey. Dulu tak dapat ke? Ha, dia dapat. Tak ada dia ni. Thank you Ija for the light. Hello, good morning Ija. Orang struggling sikit kat bawah ni. Struggling banyak. Utang-utang kejap-kejap. Tak buat squad ke? Tak ada, tak buat squad pun. Kau ada orang pun main dengan mat ni dalam ni. Kau tak buat squad lah, tak ada orang pun. Payah ni. Nak ambil. Ambil Adino. Jom. Hai mantap. Mantap. Alah atas mati. Dia nak ambil atas, suruh turun atas, suruh turun atas, jai turun atas, turun atas. Yang lama sangat kawal tu dah ambil tu, rambat lah. Orang ambil atas. Berapa ke? Berapa ke? Berapa ke? Berapa ke? Mantap. Belakang, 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 belakang. Dia tu bodoh, sampai depan angin tu. Dia ambil ni. Adam, Adam skor apa? Yang nak tanya. Ha? Adam ada skor apa, apa ke? Yang nak tanya, Adam ada skor. Saya solo. Tak ada skor. Buat salah skill lah ambil. Buat ambil sodok. Aduh. Buat ambil apa? Skill. Hmm. Oh, okey. Yang tu dia just sebut nyawa. Salah. Aduh, dia ni. Kalau ambil ski, bodoh betul lah salah skill. Hei, gasi dari gasi tu, gasi tu. Habis dia skor, pump. Ni bawah, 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 bawah. Bawah, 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 bawah. Mi je kata mi, tak je kata di bawah mi. So kita nak ambil tahu mi macam bukit bawah ni. Kita perlukan orang ni. Nombor nombor dua buat geng ni mak nombor geng aduh. Mi, oi mi. Ya, kami. Mantaplah burung, power lah burung tu. Burung tu power lah, mantaplah burung tu. Ni balik mi, balik mi. Oi, ramainya. Ya Allah, sebab tadi. Okey. Dia TikTok. Tak salah skill ambil ni, aduh, nyampah. Baik, jaga bawah. Ya, betul. Jaga bawah. Kau ni tak ni atas mi, aduh mi, kan ke bawah. Mantap lah bet. Tapi 10 jari. Eh, kata-kata.
Kalau sekilo salami, aduh. Nampak tak salami. Kena kena kita kumpul boleh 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 jangan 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 boleh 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 jangan jangan boleh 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 boleh. Aduh, Pikachu ni pun dah tahu orang dah mati, dia pergi juga ke dalam seorang. Apa benda kau ni? Tu atas tu dulu. Ya. Saya tak ada nyawa ni. Dah balik tadi kejar orang ni Pikachu. Waduh, Pikachu ni main betul-betul dia rakus benda ni main. Dah rakus sikit main. Tempat kat atas tempat tu. Apa boleh, binatang boleh, belakang boleh, ni pula ni? Boleh. Upah dia tak unit lagi ya. Okey, baru unit. Mana ni? Gacu. Dia dapat lah gila. Astagfirullahaladzim. Gila race dia kek. Go. Tak dapat. Apa tu? Dia ada sindiris kat atas tu. Tengah guna semak. Tak tengok. Boleh kita try, it's close better boleh tu kot. Tak boleh dapat kot 2 point lah. Tak rasa dah ambil. Allah. So 140 lebih counter score. Nice lah. Get to. Bawa rumah, balik rumah. Satu skor. Ini skor 100 ke rumah tu. Dapat di shot dia, Pak? Ya, patahkan. Kau nggak rumah tu? Tak dapat. Aduh, tak ada dapat nak ketuk-ketuk Ramadan. Itulah yang kat rumah tadi dia skor 100. Aduh, Pikachu tu memang takai begitu tu. Pikachu memang takai. MVP gua coy. Ne. Okay, pokok lagi. Okay. Malas sikit boleh ambil pula. Nyampah pun dia tinggal lah. Oh. Berseri-seri. Pakaian baru. Oh, kemarin. Hmm.
Patut lah. Good battle tu mission, apa battle pass punya mission rupanya. Battle pass ni? Quick battle. Ini nampak macam masalah je team kita ni. Berakhirlah puasa. Tiba. Ini kan. Halo ni. Hidup tu. Halo. Hari ini. Gembira. Itu klik where tadi, geng sana tu. Geng kita tadi. Klik where tu, geng kita tadi. Salam kau ke salam. Oh, haa, bohong tadi. Hello Wan, welcome to stream Wan. Gacu ni tak tahu, gacu tu ni bukan. Tapi yang burung tu memang geng kita tadi. Boleh tak kita ambil tadi, boleh tak tu KS kita kat tepi tu. Memang tak jumpa langsung kiri tu. Happy stream, thank you Wan, terima kasih Wan. KS lah tu. Yang selalu bermain di mata. Bad decision making. Kenapa tu? Ha? Kenapa punya? Aduh. Sarina dia. Dia buat silap. Bagi ni atas je. Thank you Afi Aunan for the like. Terima kasih. Kenapa, kenapa ya Allah. Aduh, oi. Asal yang bawah tu turun bawah ni, tak kerja atas. Tak seorang ke alamak? Tak, tadi dengan atas dengan ni, PG ni. Ibat, abad nak main 1K pakai hero baru, boleh. Aduh. Oh.
Aku nonton. Jaga, mesti jaga. Ini lihat aja. Okay. Ini. Karina, kenapa lah? Why lah? Why you do this? Why lah? Pastulah Rias kata. Wey, apa benda tanker penakut tanker tu? Aduh. Tanker penakut siapa? Dia duduk belakang lah tanker tu. Mati kau lah tanker. Malah aku lah kau. Nanti gila-gila main. Ajak lah buat apa tu penakut main. Kalau penakut tak jadi tanker. Penakut pun jadi lain. Tak malam ke pagi. Gigi-gigi penakut, yang lain yang begitu. Ayahlah kau diam lah atas tu, nyampah pula kau atas tu. Dia penakut sangat main. Aduh. Dia penakut gila, dia banker tapi dia tak kita depan, dia duduk belakang. Ego. Kau apa? Korang kat atas boleh kan? Ego. Alamak. Tak boleh kejap tau ke? Oh, recall dia. Lawa recall dia. Kau bawa ke mana tu? Astagfirullahalazim. Kepala botak kau lah. Aduh, mana lagi? Alamak. Tak ada lagi buat apa. Gibau. Bottom, pergilah bottom tu. Haa tu masuk. Haa dia hati kau, ambil kau. Haa, nak score juga mantap. Jom
Selamat hari. Kau pergi tu, aku kau pergi tu. Aku cakap, dia jauh gila, dia sewil. Dia cacat, dia otak. Mana lagi? Tengok bawa ni. Bye. Kos. Adam ni bawa Adam. Adam bawa. Cukup tak? Okay, cukup. Kepala otak lah kau ni, memang bodoh lah kau ni. Memang bangang lah kau ni. Mati. Wow, mati. Iya, bongok tu yang si dia tu lembab sangat nak score. Lepas tu kenalti, memang tak sempat nak score. Ingat tak nak score? Bangang betul, ingat tak nak score? Atas, jaga. Atas. Ya. Bawah, di tengah. Jadi pen. Kau agak tu. Gilanya ada skor juga tu. Gila-gilanya ada skor juga tu. Punya AP dia. Ini. Mana nak skor tadi tak sempat tak? Dia tu kacau tak? Sempat tadi skor tu. Dia 100 dia dapat. Ni Gedebor ni yang bengong lah. Apa dia? Mbak kena CC banyak tadi. Dia kena buat kenalti yang macam ni kat situ. Kena tumbuk. Oh, patutlah. Okay. Alti baru nak ada. Kalau Alti sempat tak sempat nak selam tok tanah lagi. Dia sampai dulu tempat skor tu. Tapi dia tak nak skor. Dia tunggu apa pun tahu. Mana jam? Masa jam? Tak nak. Ui, baju kau. Macam ni berenang. Kau nak main rank ke standard je? Ikutlah mana-mana. Kalau kau tanya aku ikut mana-mana, ikut mati. Jom. Jadi jom aja ni. Aja gila memang seorang ni. Jom je. Jom rank. Jom rank Anoji. Aja, awak tak ngantuk ke? Ya. Tak. Bukan Ija. Haja, bukan Ija. Aku dah lawatkan. Kamu tak sama. Masalahnya kau dengan diri lain. Dia nak main tengah ke dia? Ku sedari air mataku mengalir. Thank you Razian for the like. Terima kasih Razian. Terima kasih. Haja gila. Haja tak jawab. Haja gelak je. Apa Wan? Wan kenapa tu Wan? Okay Wan. Cuci kakimu bila kita bertemu. Tangan pun bersu. Kacau dengan snorlet kat atas.
Kita orang bandar lembek-lembek ni mantap. Orang bandar tak keras boleh ni. Sarina je lah keras. Boleh ketuk semua tu. Dia jangan ada blessy je. Blessy menyampah ketuk. Dia punya shield tambah banyak. Smiley. Itu dari mu. Go. Oh, hijau ada AFK dah. Pikachu, kau buat apa? Ya Allah. Ini apa? Dia tidur tu. Tak tahu Pikachu ni buat apa. Ah, tak kena ni pula. Kena tu budak bengong ni pula. Jaga buat apa tu je? Astaghfirullahaladzim tu. AFK tu. Ija AFK tu main. Aduh, Ija pun main. Lagi dia dah AFK dah Ija ni. Bila. Kepian atas tu. Ambil dia punya baik. Boleh boleh, kita boleh bagi pressure ni. Dah pecah atas tu, ni datang eh, dah pecah atas tu, hijau AFK. Aduh, alamak. Ada beast tu. Belum dapat lagi. Ayah bawah. Alah. Jadi yang gemuk atas itu. Astaghfirullah. Tupu kau tu main tu.
Ne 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 ne. Takut kau, takut kau. Dah kerja ada, buat apa kerja ada weh? Buat apa kau kena kat atas tak jaga? Kau kena kerja buat apa tu? Tengok rumah weh, jangan punya kerja macam tu. Tengok atas ni. Kau kena kerja macam tu. Kau tak jaga tu, malas tu. Main kerja orang macam tu. Kau tak jaga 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 kau main kerja orang. Tak tahu dekat hati kerja macam gila kau orang ni main. Semak, kat semak, hati-hati. Aku pergi ke tulis bawah. Tengok belakang ni guys, main, main nak pergi depan tu buat apa, tengok belakang main. Na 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 na. Dah start dulu. Oh, tapi macam mana? Mantap, dia dapat, dia dapat, dia dapat. Gosok, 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 gosok. Balik, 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 balik. Thank you, Boss Ne. Thank you, Awal Nol Spi. Memang buat kerana live pagi lah, Boss Ne. Kerana main live pagi dah. Jaga rumah, jaga rumah, jaga rumah. Jangan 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 jangan.
pada bukan susah lah. Nak score tak macam dulu. Duduk balik. Penat pusing-pusing. Sekejap ya, bos ni, sekejap eh. Mantap lah. Sekejap AFP pun boleh menang. Macam kita ni kau tak okey ke pun tak? Currency, dah. Tak ada dia jaga dah, dah elok dah. Tadi jawab-awal tadi. Bosnya, assalamualaikum bosnya. Welcome to the bos. Thank you for kencing, guys. Hijau memang pun dia skor 100 tu. Gila, gang. Naik SP 18. Pernah kirim salam. Hijau kena? Tak main tak? Hijau. Okey tak hero baru kau pakai tu? Kau tak okey? Kalau nak training dekat kelas boleh tak? Apa je? Okey. Oh kau okey macam India ke apa? Okey. Kau keluar kenapa je? Asal keluar? Satu game lagi. Hai, kau jangan keluar-keluar main lagi. Pasal lebih kau awal game mesti dia AFK awal. Selalu macam itu. Dah dekat suku game pun dia main lagi. Sekejap, ada ni ke? Ada event lain nak kena event lah. Ada task lain nak kena buat ke? Sekejap, kau ada tak apa je? Ha? Kau ada task apa nak kena buat? Sat nak join. Okey, mari cekkan bos ni. Bos ni nak join. Sila. Mari cek adik. Mari cek abang. Bos ni nama ID apa? Bos ni masuk pakai lobby ID lah bos ni pula. Pakai lobby ID. Nampak tak lobby ID? Pakai join lobby ID lah. Bos ni pakai lobby ID punya ni. Siapa yang kau dapat baju orin ni je? Dapat ni lah daripada rank. Oh iya ke? Tengok je. Aku nak tukar baju pun tak tahu dah kat mana tukar baju. Kau kloset. Tak sangat baju. Oh ni. Oh lama. Style lah, betul lah je, style lah jaga dia je. Tapi kalau kalau pukul juga suka. Ada update lah, tak apa gerak lu. Ada update, memang ada update. Semalam kan berapa season baru, dia dah update besar-besaran. Aku pun baru update. Oh laju tu tengok eh. Biasa. Rin, update tak habis dia tadi. Tunggu tidur. Tunggu masak. Oh lama. Empat orang bina badan. Nak pergi berenang ke apa ni? Adik ni. Ya. Ya, kau dah balik rumah ke sekejap? Dah. Oh. Panjangnya lah. Ilah. Jauh pandang jauh ke tengah. Kau pakai blastos lah. Blastos lah. Max sama Sia. Max sama saya tu maksud apa? Max sama saya. Ini telur arnab. Telur arnab. Telur arnab. Pakai ni ya. Mana? Tak boleh. Berjauh berkirim salam. Awal lah baju kuah kimono ni. Blastos ni. Terlalu lawa. Recall dia, Adam tengok ada recall dia macam mana, Adam? Recall dia ombak. Ombak? Ombak. Macam whirlpool macam tu. Wow, nice. Tak pernah tengok. Dia dapat tengok. Boleh tengok dia nak tengok kat mana? Animation air cantik. Ada tengok YouTube ke? Dekat Battle Pass tu kan ada. Boleh buka kat situ ke dia punya, boleh tengok dia punya recall?
Dia ada, kan ada ditunjuk apa konten iklan apa dia punya battle pass tu. Lepas tu kat situ dia tunjuk tengok je apa special effect. Oh. Blaster punya hollowware. Tengok depan ni, depan ni. Unite dia. Punya air tu macam animation special dia kira, lah. Dia kira buat bagi baik kalau yang beli untuk battle pass ni memang kira skin yang mahal, kira murah lah. Kat sini itu skin yang mahal sebenarnya kan ya tak? Betul? Itu skin yang macam orang kata apa, yang skin yang harga RM2,000 ke atas ni harga. Tahu aku mau bagi aku tengah. Cepat sebelum yang dia naik lah. Level 4 dia sebelum dia. Alasito. Alasito. Al Cupertino, Al Cantito. Nanana kirim sana. Tak bagi dia skor ni. Ija. Tolonglah sini. Kau aduh, jah, mantap jah, mantap. Satu lagi jah, ni ambil, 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 ambil. Nah, mantap, habis pun. Hijau. Kengkaleng, klengkeng, klengkeng. Jah, gini, pump tengah balik jah. Bagi level kau tinggi. Klengkeng, klengkeng. Ay, Rara. Rara, Rara, join Rara. Main Rara, join Rara. Main dengan hijau. Nanti baju tu. Masuk. Bik, kau pergi depan sangat kan Venusaur, main tak ingat dunia kan. Main macam kau rumah kau main game dengan seorang kau je dengan depan tu. Oh, gigit je dia. Eh, mana aku punya buff dah hilang. Mana aku punya buff? Tolong bawah eh guys. Ramai ni, ni, ni. Ini atas ini siapa nak tolong? Dia dah. Tak apa je, aku give up je. Berkan, tengah kerja, tolong. Tengah kerja, tolong. Dah ramai kerja ke? Rara banyak kerja ke hari ni, Rara? Mampus tau. Marilah sini. Mampus tau. Ija tengah seronok ketuk orang tu kat atas tu, kutuk. Woi, tiga orang dia getuk hijau wei. Gigit semua orang. Eh, tolonglah ni, kenapa kau tak tolong ni? Ya Allah. Tadi minta tolong yang ini. Astaghfirullahalazim, Adam ni pun. Tak, tak. Tadi nak awak nak tolong sana. Tak, tadi minta tolong benda alat ni. Awal-awal pergi sana buat apa? Nampak tadi Adam pergi sana, Adam. Ya, nak zone.
Masalahnya bab pun tanker juga. Siapa yang nak damage ketuk berdarah tu? Eh bab pun tanker. Haa, tanker tak ada damage. Ini salah ni lah. Menyesal ni. Dia memang ada noob dari atas. Tapi memang ada noob. Kau bukan main lagi kau skor kan? Ha? Bukan main kau nak skor kan? Ha? Wui, aku sorang wui. Wui, aku sorang wui. Ya lawan aku jangan. Kau boleh lawan tu jangan. Kau boleh lawan tiga orang pun kau lawan. Oh. Kau basah semua tu je. Basah je. Rara gila. Sebab kau main lama bercinta dengan orang datang tu. Gemuk tu. Ombak rindu tu baik. Ombak rindu ni ombak tsunami ni. Ha, ambil je, ambil je, ambil je, ambil je, ambil je, ambil je tu. Kau nak bawa pergi mana, Bat? Bawa lagi pada enemy lah. Hati kang, jari kang enemy datang sana. Aku tolak jauh sikit kau ni. Bawa pergi mana? Aku bawa jauh pada enemy lah, gila. Ada enemy bawa aku orang, aduh. Kau bawa jauh pada enemy lah, gila. Ada enemy bawa aku orang, aduh. Kau tengok kau nak jauh. Jauh, mana kau jauh? Kau ni? Haa, nak ambil. Nak sangat, buka. Haa, buka. Buka hati lah, nak buka sangat hati lah. Buka hati yang buka mamanya, buka hati. Ingat kau ingat kau orang jadi hati aku tak ada hati je. Aku ada hati dan perasaan jugaklah. Ha. Ha, aku tak ada hati tu. Kolas. Aku ada hati dan perasaan kot. Okey. Jom lagi jom. Mari dulu. Oh, aku tolak dia ke sini. Kau lagi mana tu je. Kau main slow. Ya. Hijau jalan kau main slow, hijau jalan. Iya jangan kau main slow lagi bye. Kura-kura. Dia paling baik kura-kura ke dia ajak kita tembak kura-kura? Kita ingin baik kura-kura. Ha? Dia ajak tembak eh? Ha, dia ingat dia ajak baik kura-kura. Ijak okey gitu, rara gelak, rara gelak dia. Ijak okey gitu. Okey. Kena dapat sumpahan slow. Ijak lagi tadi, kena hitam pukang lagi tadi. Di atas, cok. Surprise. Tunggu, kau tunggu. Marah je leleng kau kat atas, eh. Engkau. Kau. Wih, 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 wih. Oh, tadi kau bakal engkau. Kau ni kan, wih, wih, wih. Ija ni pun. Wih, kau ni gana. Sambal lah, tak payah lari. Balik. Ya, orang tu kalau kejar lari lah je. Nak ambil terus ke? Dia nak lari. Rasa ambil pula. Tak jah. Dia ada roti je. Ni terlajak pula. Ni tak bergerak dia dari situ ha dari segi undang-undang ni dari situ ha. Oh, dah hantar je. Ya, ya, go sekarang. Jom, jom, skor je. Jom, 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 jom. Go, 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 go. Move it, move it. I like it. Move it. Telajak lu. Rara nampak eh, buat telajak. Alah, Rara ni janganlah bagi tu orang buat telajak. Sikit lagi. Haa, jangan bagi balik. Dari Zed tu, koma tu, channel tu. Tak apa, biarkan dia skor. Biarkan dia skor. Biarkan dia skor boleh habis lah. Hai, gimana tu? Ha, aku nampak kau kat sini. Eh, telajak. Tak kena. Telajak lagi lah Rara. Alamak, Rara ni buat malu ni. Tak malu bila Rara kata macam tu.
kena keronyok lah kat situ. Tak ada kena keronyok. Duh, pusing-pusing jalan. Hello, good morning Anin. Telajak U-turn terus, Pak. Telajak U-turn terus. Apa dia kata? Anin mungkin. Nak macam mana? Anin kata dia dah operation dia lancar dah. Hai Anin. Hello Kak Anin. Good morning Anin. Rara gila, aduh. Suka-suka nak rasa dia. Sekali tembak, kuat sekali tak kena. Abang nak main, boleh buat boleh pun satu game lagi. Kalau Anin nak main. Currency at at all. At Anin Tas Dim. Banyak cok. Oh, dia bangga dia skor sampai 200. Mana taknya dia basah orang aku ketuk orang atas hari semua dia ketuk. Pada saya tak update. Okay, sila. Dia basah lah. Tembak dinding Rara kata. Tak sengaja lah Rara tadi tembak. Alah. Dia dah gelapkan kita. Kita tadi tengah nak buat ski. Eh, Anin nak main ke? Haa, nak main. Kenapa baju semua Anin dengan bos ni? Anin dengan bos ni. Kita satu team. Belum lagi nak main lagi satu game ni, nak main lagi. Ya, masuk dah masuk. Ayah nak jangan lah main. Main bos ni. Bos ni masuk kat lobby eh. Baik kau dengan bos ni ke? Ada kau kan dengan bos ni punya ID? Aduh, lego. Tengok belakang. Aduh. Ah ni? Add friend. Add friend. Okay. Apa dia? Baru naik veteran ke? Belum. Baru epic 5. Oh, sikit gitu. 5 satu bintang. Ui, bos Neh pun tukar juga. Dia tukar juga. Main Pikachu sekali bang. Saya pergi Pikachu. Saya takutkan Pikachu tu Pikachu saya bang. Baru habis masak bat nak bungkus buat sayangku. Oh lah mak, bagus lah Rin. Dia nak hantar makanan untuk dia punya ni lover. Nash tukar baju. Tukar baju apa? Pakai baju lain? Tak nak pakai baju oren ni? Taklah, dia nak pakai baju oren. Rara dia. Nash tukar baju. Tapi bat tak nampak nama Adam lah saya cute ni. Kenapa eh? Nampak je nama Bek. Ayu ko. Saya pun online je. Ni. Ya tunggu Anim. Tunggu Anim. Ati eh nak tanya kenal. Ne. Ne. Memang bos ni memang suka letak nama Laricia ni. Laricia. Rara tak main game Pokemon Unite ke Rara? Ni bos Nash main kot. Nash main. Ijah main. Anin main. Adam main. Apa dia? Rara main lah. Rara main lah. Ya ke? Nama Rara apa? Saya tanya nama dia apa. Nama dia special sikit. Special sikit? Ada ubi tak boleh dibaja? Bukan. Tak selalu dia panggil. Oh, mesti dia buat roro tu. Dah lama tak main, tak ada mood nak buka game. Yelah, Rara kan sekarang budak TikTok. Kan? Rara sekarang budak TikTok Rara ni. Betul tak Rara? Rara buat TikTok sekarang ni. Dia sikit TikTok. Betul. Ada ubi di tepi. Hah? Ada ubi di tepi nama dia. Panjang betul nama. Adam ubi di tepi ya. Biasa nama Rara dia tak mesti letak Roro tu. Yang masa dia duduk bahan kata Ro. Ya kau keluar kenapa je? Hah? Kenapa aku keluar? Tanya. Wah aku ijar ni. Dia keluar. Dia tanya. Ah, kenapa keluar? Nak bagi account PU kat siapa? Nak tak? Ah, bagi kat siapa? Kenapa Rara nak bagi orang? Rara pakai je lah account tu.
Nanti kalau Rara rasa bosan, Rara join lah. Boleh main dengan Nash, main dengan Adam ni. Meh, meh, meh. Sekejap, tunggu Ani sekejap. Mana Ani, meh? Oh, okey, okey, okey. Ne, ne, ne. Ya, yeah, bos Nash, ya. Yeah. Nama Caca Sangki. Yeah. Itulah nama dia, but... Nama manja ke ni, Caca? Caca Sangki. Terus terdiam, saya tak ada cakap apa. Betul special sangatlah nama ni. Cucu, Caca-ca, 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 ne-ne, Caca-ca, Caca-ca. Sangki tu apa maksud Sangki tu? Sangki tu Sinki. Sinki, oh tak kau Sinki. Tak, Sangki ni kot. Betul nama manja gitu orang mana. Jangan terbanyak sangat. Yang mata kejut lah. Tahu tak nama Rara Azimi, Rara Rara Rara. Tiba-tiba jadi nama Caca. Caca. Caca, Caca. Caca Sangki. Dapat nama idea tu Rara. Macam unik sangat ni nama tu. Mana dapat idea tu? Caca Sangki. Subhanallah. Aduh, kelakar Rara ni. Nama game tak boleh letak real. Kantoi Noob. Kantoi Noob? Lah. Lepas tu kalau nama nampak Caca tu, nama nampak orang kata hebat lah. Gitu lah. Nanti nama hebat letak nama yang power sikit, berempak sikit. Alexander ke? Alexander Elizabeth, Elizabeth, Queen Elizabeth ke? Nakik bagi nama manja Caca Sang. Sebab dia tak letak Sang Queen. Haa, ada boleh buat Eowyn. Eowyn. Eh, anim, anim kau rasa tak update lagi anim ni? Ini tengah update tu. Update tu rasanya. Takde, kalau cacat orang tak kena siapa, so tak kantoi lah noob. Asal pula, takkan orang ingat anggap apa? Anggap nama Rara noob je? Tak lah. Mana ada Rara power lah. Ijal apa ke tu? Cacat sama power ke? Aku tak tahu, aku tengah mengunyah ni. Sibuk nak tahu. Tengah mengunyah ni dia kata. Kerja gila tu lah ni. Gila sangat. Kesiknya. Kita buy ni dulu boleh tak? Kita battle. Ada apa je? Okey, okey. Map mana yang ada ni? Asal semua map? Tak ada. Semua map boleh pakai ni? Oh. Tak tahu. Asal macam dia tulis 22 jam, 1 hari. Kenapa yang tak tulis macam? Oh, tak, maksudnya tak ada tu. Memang tak ada lah. Oh. Available one day later. Oh. Pam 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 pam. Custom. Custom siapa nak main? Round 2. Tak faham ni lah, tak faham. Main dulu lah, jadi kita ingat. Ya kan, nak main, kita ingat main. Ini memang baru. Ne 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 ija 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 Rara gelak je. Kenapa tak nama Caca? Caca Sang. Caca Sang. Tapi jangan terkejut tau Bat, kalau jumpa orang yang master. Kenapa? Pada season lepas tapi veteran. Oh, tak terkejut lah ni. Itu biasa. Sebab baru lagi kan. Baru je semalam kan. Tapi ni main tapi dia main klasik, tak main rank. Alah, but orang kan kadang dia nak relax dulu. Dia tak nak rush. Eh, orang power terus push. Orang power ke? Orang power dia gila push tu. Oi, nampak push tu ni. Nah. So kita pakai Pikachu lah, sekejap pakai Pikachu lah. Aduh. Pikachu pakai apa ni? Scotland ke? Tak. Pakai lebih kurang macam Gengar. Dia special attack.
Oh, okey. Dia pakai snorlet lah, lama tak pakai snorlet. Snorlet debut. Baterai. Teja. Baterai tau, jangan marah eh. Nash tak masuk Discord ke bat? Bat ke? Ada dia masuk tapi dia jarang masuk. Dia kalau nak masuk dia masuk lah. Saya noob tau. Mainnya bos ni. Bapak je. Bos ni dia jenis pemalu sikit. Dia pemalu sikit. Dia main je. Tapi kita lawan tim Jepun. Ha, jangan risau lah, kita ada, kita ada boss Nash kot, macam Jepun sikit. Nak skin topi? Alah, skin tak pakai lah, alamak, tak pakai skin, astagfirullahaladzim. Atau, tak, aku kat ahem. Tak, aku kat ahem. Eh, kat ahem kat mana? Tengah on call lah tu, boss ni tengah on call tu. Oh, alah. Ni ambil skill apa eh? Ikut payah. Dan kalau saya prefer ni Thunder Shock dengan apa lagi satu, bukan Volt Taker lah. Oh, okay. Thunder Shock and the other one. First time pakai Pikachu ni je, second time lah. Dulu training pakai dia. Kenapa dah tak ambil? Dah ambil lah Adam. Ambil. Siapa dah tak ambil? Bagi level sama-sama lah. Dia main agresif sikit. Eh, dua main lagi agresif tu, dua main no. Sampai kat rumah belakang mana main tu? Dua main apa belakang tu? Di invade. Oh, I see. Tapi agak-agak invade sampai tinggal rumah sendiri. Ya, betul. Ini cacat ni main ni. Ya, pasal ramai sangat dah tidur. Kau jangan tanya je, kita orang pelik je kenapa jangan tanya je. Oh. Ahem, dia kat tandas tapi bohong. Oh, bohong pula. Ya Allah. Tu domain main bawah je kot. Atas orang tak main kot. Domain brawl. Domain brawl lu. Bertabarlah air bawah tu. Apa? Bab jaga tau. Okey, okey, boleh. Lah. Ramai tu atas eh bawah. Boleh. Tak ada orang batal heaven tu. Atas ada ni bat. Ada apa? Ninja. Mana? Dia ni tau. Kita ni je lah. Dia lagi dah. Dia nak invade. Rara, bila kali ya, kali terakhir Rara main game Pokemon ni, Rara? Mampus tau. Mik kau mati dia ha. Jaya saya ni eh. That's good point. Tak jaga ni tau. Boleh. Tak ada masalah dah. Boleh. Korang ni bawa tenang. Bawa tenang. Tenang. Saya dulu, jangan risau. Best lah, Pikachu seronok Pikachu tu. Pikachu senang KS tu main. Betul. Tu kelebihan dia. Senang KS tu pakai dia.
Sebelum sebelum fresh. Oh, sebelum fresh. Lama tu. Betul. Lama tu. Lama. Ambil ni ah. Rotom. Rotom dia dah ambil, bat. Mau bat dengan tidur jap. Sorry. Mbak masuk dalam gelong, mbak ternyawa tu. Oh, pasal ni. Habis kau. Almost 2 bulan kot. Faham. Nyawa dulu. Kira baru-baru jugalah, bukanlah dah berhenti lama juga kan. Sejak pada yang terjadi begitulah kan, yang terus tak main. Dari dulu. Beh, dua Pikachu ni konok lah pakai dia. Tiba-tiba time break no bat yang turun lah. Sepak macam bola, kau ingat aku apa? Sampai 20 tahun. Tak sempat buka hati tu. Tak sempat buka hati, tak buka apa, dah jadi biggie aku situ. Ya, baik tu bawah eh. Okay. Ni. Alah, tak dapat pula. Dapat. Tak dapat. Mana yang lain? Masih tak? Oh, ramai pun. Tak dapat. Tapi tak apa-apa. Bunyi dia cu main PU bapong sebab dia sebab jela tiba. Oh, faham. Masuklah. Potom sempat tak sempat sah. Tak apa. 50 poin dia nak skor. Oh, dia nak skor. Ya, anda, saya. Okey, tengok tolong atas ni. Okey. Okey, cantik lah. Saya ada boss nest kot. Oh. Mantap. Makan dia. Mantap. Okey, ini lagi. Geng, dua orang. Coba tambah. Gila orang.
Ya, siapa lagi tak ada? Ya, jom, jom, pedulikan dia. Pedulikan dia, pedulikan. Tak sempat, tak sempat, tak sempat. Tak sempat. Oh. Okay. You are on fire lah. You on fire lah. Kata, bye. Boom. Pikachu, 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 Pika, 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 Pika. Ha, pergi mana? Nak pergi mana dia? Bat, Yemira. Bat dah panggil dulu. Dah sebab dah sempat nak ejen nama Bat, kita dah panggil nama dulu. Mana? Ani dah download ke? Ui, power lah kita main weh. Komen tak skor. Hijau main tak skor. Ya, okey lah tu je. Kau tak perlu skor je. Kau perlukan penifenden kau yang tu kuat yang kita nak tau. Walaupun semangat serta kawan tu. Dia penting je. Ah, sini lah baru ada fight sikit. Sama ni main dengan bot je. Bot dengan kita pegang bot je. Dia lah main dengan bot je. Ya, terima anem. Tu dia. Ha, cikgu ni, cikgu muzik dah masuk. Ha, pakai ni cikgu muzik. Kalau bagi dia violin dia jadi dah cikgu muzik. Macam jadi apa? Kita apa tu? Kami kucing, kami kucing geram kawan. Mama batin. Ha, betul mama batin. Jadi mama batin. Ake kuli, aku kuli. Siapa marah-marah sangat tu? Ya, ya, jangan garang sangat. Kita bincang, kita bincang, kita bincang. Dah, dah, Wan. Saya dah pakai Pikachu tadi, Wan. Okay, Wan kan? Haa. Dan Pikachu tu kalau ada orang tanker untuk dia, sedap oh, tengok pada jauh. Bum, bum, bum. Lagi, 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 lagi. Eh. Yeah. Jit, jit semut. Siapa sakit naik atas. Jit, jit semut. Siapa sakit pergi hospital. Tak pun. Jit, jit semut. Siapa sakit suruh Rara tengokkan. Suruh Amira tolong bagi ubatkan. Nampak macam cikgu dan anak-anak murid seragam je. Kan cikgu tu cikgu. Cikgu tu dah ajar. Betul lah Rara cakap. Nampak macam cikgu tu lah Rara. Betul, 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 betul. Cikgu, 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 cikgu. Adam nak main tengah ke? Tak. Jangan bagi saya tengah. Bagi aku tengah. Oh, kau nak tengah? Okey, jom bagi. Okey, bagi, bagi, bagi. Jom main je, main je. Okey, main je, main je. Mengupah. Tonok lah nak mengupah. Boss ni pakai apa boss ni tu? Omok tidur. Momok, momok tidur. Momok kuat tidur ni. Kuat tidur, tu kuat tidur nyanyi tu, tu nyanyi nyanyi. Mabat lampau dodo yang dia tu yang dia tidur ni. Naik lagu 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 buka lagu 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 lah lagu. Perut power, bos dia kata perut power. Itu dah nenas beraksi. Nenas beraksi boys. Lepas tu enemy semua kat tengah. Enemy memang tak boleh tengok ia apa tengok tengok Ija tenang. Memanglah. Eh lagi kan Ija kata ah, woi woi tiga orang woi tiga orang tapi dia basah orang tu. Dia cakap dua tiga orang tapi dia basah orang tu.
Ya ni punya baju mahal lo, samurai lo. Pahlawan yang kita cari sama ni. Ya ya, aku pun dah last game ni. Tuh tuh. Cantik berseri-seri. Oh, nak buat makan sikit. Ah, makan tu ni lupa ajak. Jom, jom. Ui, bos ni impak perut bai. Mati tu monyet tu. Ini baunya saya nak sambal lagu dia. Kita ramai kanak. Kuno, ah, mantap. Dia ambil gitu ni. Gila ni. Kau bagi tepat. Ini. Bos ni gangster dekat depan tu. Dia tengah bakar semua orang depan tu. Gila-gila lah. Ambil. Power lah bos ni main. Dia jaga lane. Macam gini lah. Dia jadi macam lengkok. Lengkok. Lengkok kan. Dia datang. Member datang. Member datang. Jah lagi jah. Ambil ni. Lari, Jok! Macam tu. Yang beli datang bawa geng tu. Atas ni? Power pun dua bos main pakai dalam ni. Ada man. Ini dengan cari. Thank you very Nazi for like and share. Thank you very. Mantap. Okay. Lepas. Ada kat dalam bisnis? Power lah boss Nash. Bos ni macam ni oh, macam kepupat lemang oh. Silat ni matilah kawan. Kau nak masak malam ke pagi. Kita boleh tak kita pergi ke sana? Okey. Korang jangan lupa drain. So, sangat. Diorang tengah. Morning, Mari. Kalau jauh dalam bahaya begitu. Oh, alam barusah lah. Bukan. Itu penyelamat lah. Medik. Cari dulu. Boleh. Apa lagi? Sekejap, saya distract. Korang skor. Mantap. Aku lari dulu. Lari. Tinggi bertambah birunya deru angin bersama berlalu. Kau ni mana? Eh,
Macam tu benar kau balik. Aku lecu lah. Ah, burung, burung. Burung tutup, dimakan dia ya, wak. Aku yang bantai orang lah. Janganlah macam tu, bagi kita score dulu. Ya Allah, weh, nafsu weh. Balik, nak balik. Oh, dia nak mati pun nak balik. Aku balik dulu je. Bye ya. Alah, aku lawan lah. Lawan. Aduh, budak-budak ni kecoh lah budak-budak ni. Aduh. Nampak tu? Lawan, dia tak lawan. Tak ada balik tu. Eh. Suka hijau, kena tu. Balik dulu. Balik dulu tak nyawa. Woi, korang sampai ke situ. Kan dia tolak rotom tadi. Ini lho. Aku standby kat tengah. Okey. Ambil ni, hitam. Hitam. Booster lah. Ah, let's go. Amat kan? Sakit tu. Benang gitu je Rara kata. Benang gitu je Rara. Macam mana Rara? Jadi B tengah dia bagi. Sakit tu. Next. Oh, boy.
Memang ni rumah kita ke apa? Kita ambil rumah dia eh? Duduk je kat base. Duduk kat basic. Duduk je kat basic. Ke basic base. Berapa kampung kita? Berapa kampung kita? Berapa kampung kita? Berapa kampung kita? Okey, 1000. Dia punya cantik nombor 1 2 3. 1 2 3. Yeah. 354 patut 345 pasal tadi. Aduh, terlebih skor pula. Bye. Dah dapat main dah. Alright. Aduh, dah 10:30 dah. Thank you Anim, thank you Ida, thank you Ada, thank you Bosne, thank you Ilmi tadi. Thank you borak gambar, thank you semua main, thank you for star tadi bos ya, bos Afizi, Afizi Mel, siapa seorang tadi Mel Acap, Mel Acap, apa Afizi tadi, thank you semua for star semua rezeki panjang umur dekat kita cakap, thank you Ria Lunes ni lawan bot dia terlalu easy, Ria Lunes 123 je demi, 123 je demi sedang, buat apa macam easy 1 2 3, 1 2 3, kayak gitulah. Tengok lagi apa dia. Kita bos Nash, Murara, semua borak kemat teman main. Thank you so much. 5 round dapat apa? Haa, dapat. Ah, Sokin siapa dapat ni? Rara tinggal Sokin ke? Kan? Rara punya tadi. Ne. 5 round tu. Usia raham sehati he, bibi nak pergi mana he? Enak kasih enak jana. Sokita Jepun, yelah Sokita Jepun. Mantap semua, tengi buat ajak main hari ni. Tukar Adam, main terus cakap Adam, Adam nak ajak main kan. Tukar lah Adam, terpala Adam, ter open balik Adam. So kalau esok batal lain, esok balas untuk buat lagi spin untuk botol simo je kan eh. Esok petang lagi balas lagi. So esok batal lah. So kira petang lagi last untuk botol simo guys eh. Pak Rara, kenapa? Bos buat apa? Bos apa ni? Bos nak buat apa? Okey, Pak Rara, ada ubi ya. Mahehe. Mahehe. Ni bos apa budak mahehe ni? Ya. Yeah. Hama. Hama. Baik. Boleh lah ni. Hama. Baik semua. Ini Tarara. Ca sangki. Abah gila pekat telinga. Hah? Rara buat apa dengan bos Nash ni? Dia mahir-hek. Hama. Ni manim. Macam pelik-pelik tadi. Aduh. Dia hama. Mahir. Thank you bud for the like and share. Assalamualaikum bud. Good morning bud. Terima kasih bud for the like nya. Selamat Thank you bud. Terima kasih bud. Assalamualaikum bud. Bud kata waktu kita. Bud lupa. Bud dah tipi ke bos ni? Tipi ke lupa lah. Bat yang cuti sekarang kan? Bat tengah cuti kan lah ni kan? Ya tak? Ke bukan? Thank you for the game. Semua lucky odd. Terima kasih kat bos ni teman bermain. Terima kasih so much kat bos ni. Terima kasih bos ni. Thank you. Thank you Ani. Thank you semua tadi. Adam, Ija, Mahir semua. Mahir semua. Hana semua. Thank you for the like and share. Okay lah guys, saya dah nak. Ya Allah subhanallah, saya dah nak end lah dia bagi saya. Terima kasih, ya Allah. Bye. Out.
Apa jangan hebat ni, jangan hebat ni. Aduh, bad, bad. Bad, thank you so much, bad, for the 1000 star. Semoga awak murah rezeki, banyak umur, dapat segala urusan, bad. Semoga dapat segala urusan Safira. Semoga dapat apa tak? Dapat segala urusan, bad dan Safira semua dapat urusan. Allah, resta. Betul. Bila ada di bulan Ramadan, ni. Ya, oh, dia raya akan datang. Kita akan tinggi semua. Semua ada sekian. Saya kembali. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Thank you, bud. Terima kasih. Thank you for the start aja, eh. Eh, mana komen ni? Mana komen hilang lah. Komen ni boleh. Komen ni boleh. Reply komen. Thank you dah for like. Eh, ada mau like. Live. Tak dengar. Mic jauh. Tak dengar. Tak dengar. Mic jauh. Dengar tak? Apa kena kena. Thank you tau, bud. Thank you so much, bud. For the star, bud. Thank you semua rezeki panjang umur belakang awak. Thank you, bud. Terima kasih, bud. Ya, bud, eh. Currency. Eh. Mat. Farid. Timo. Abby rosak. Dari tadi like and share. Abby rosak. Tadi tak kena dengan Adami. Eh, Adami scammer ni. Thank you tau, bud. Thank you, bud. Baik, bud. Terima kasih. Thank you tau, bud. Bantu, bud. Thank you, bud. Bantu, bud. Terima kasih, bud. Walaupun semoga urusan awak dan Safira ada tingkat urusan, insyaAllah. Nanti kalau anda nak, nanti nak tu, jangan lupa lah, bud. Kalau dekat sini lah, kalau kat belah sana, tak boleh lah. Kalau kat negeri, insyaAllah. Negeri 9. InsyaAllah. Bawa si Adam ni ke, insyaAllah tu sampai ke, apa, bud punya maju, insyaAllah. Okeylah, guys. Saya nak end live. Terima kasih, Furusta. Teman berorak, teman bermain gitu. So much guys, murah rezeki korang, I thank you guys. Guys, saya nak end live, teringat buat kita like and share last minute. Daddy pun samakan, Daddy lagi lah. Tujuh dunia orang tekan gambar scene ending baru tekan share. Lagi gambar ten sudah tu. Okay lah guys, kita jumpa korang petang nanti guys, eh. Kita akan bermain ML code. ML code, tengok lah ML code sini. SM, ML Elko. Okeylah guys, saya akan jumpa korang petang. Thank you guys. Assalamualaikum. Selamat puasa hari yang ke-27. Ini tukar ni. Semoga cepat sembuh ya ni, man. Semoga sembuh. Thank you, bud. Thank you for the star. Thank you tadi Acap. Thank you, man. Thank you juga Hafiz. Thank you guys for the game. Assalamualaikum. Sampai korang.